Bila mana kita bercakap mengenai Antartika, banyak perkara yang kita telah ketahui. Akan tetapi, lebih banyak lagi yang belum anda ketahui. Antaranya, projek pusat pemerhatian Ice Cube Neutrino yang telah digali sedalam 2.5 km. Lebih dalam dari Menara Burj Al Khalifa di Emirat Arab Bersatu. Apa yang saintis sedang usahakan dan kenapa saintis bangunkan projek Ice Cube Neutrino? Astrolab membawa anda projek Ice Cube Neutrino Antartika. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, langit gelap gelita sentiasa mengilhamkan rasa ingin tahu manusia tentang apa yang berlaku di luar sana. Ahli astronomi yang wujud pada zaman terdahulu meneroka dengan mata dan imajinasi mereka. Orang ramai kebanyakannya melihat ke langit mencari petunjuk dan pemahaman. Hari ini, pandangan kita tentang alam semesta telah berubah secara dramatik. Kemajuan dalam teknologi telah membawa kepada teleskop yang membolehkan kita melihat alam semesta yang tersembunyi seperti X-ray dan MRI yang memberikan pandangan berbeza kepada doktor tentang badan kita. Imej yang menakjubkan daripada gelombang radio hingga sinagama telah memberi kita pandangan baharu mengenai teka-teki kosmik. Kita kini berada di ambang satu lagi era yang menarik dalam astronomi, di mana utusan kosmik baharu, zarah-zarah kecil yang dipanggil neutrino, boleh digunakan menggantikan penggunaan cahaya yang biasanya digunakan. Neutrino bertenaga tinggi dicipta dalam persekitaran yang paling ekstrim di angkasa lepas, seperti letusan bintang secara besar-besaran dan berhampiran lohong hitam. Meneroka neutrino akan memberi kita cara baharu untuk meneroka enjin kosmik terhebat di alam semesta. Tetapi apakah sebenarnya neutrino dan bagaimana kita mengejar dan menangkap sesuatu yang sangat kecil dan sukar difahami sehinggakan ia digelar zarah hantu? Untuk menjawab soalan sukar ini, Astrolab akan melakukan perjalanan yang luar biasa ke Kutub Selatan, di mana kita akan bertemu Ice Cube, sejenis teleskop baharu unik yang tertanam jauh di dalam lapisan ais benua Antartika. Ice Cube dibina khas untuk mencari neutrino bertenaga tinggi ini. Neutrino ialah utusan kosmik yang menakjubkan kerana ia tidak berjisim. Ia benar-benar kecil dan ia juga hampir-hampir tidak berinteraksi. Neutrino adalah sangat kecil, tetapi melalui zarah tersebut kita mengkaji seluruh alam semesta yang besar. Jadi apabila kita keluar pada waktu malam dan melihat bintang, kita melihat pancaran cahaya dari bintang. Apa yang kita lakukan dengan Ice Cube adalah perkara yang sama. Bezanya, kita melihat neutrino. Ini adalah galaksi rumah kita di Bima Sakti. Galaksi besar yang menempatkan pelbagai saiz bintang yang besar. Planet bumi kita dan teleskop Ice Cube di Kutub Selatan terletak di pinggir dalam lelengan Orion. Kira-kira 26,000 tahun cahaya dari pusat galaksi. Matahari hanyalah satu daripada 200 bilion bintang di galaksi. Daripada 8 planet di sistem suria, hanya satu yang kaya dengan kehidupan. Planet kita adalah rumah kepada pelbagai jenis teleskop. Ada yang berada di pergunungan tinggi dan ada yang berada di angkasa. Tetapi hanya satu yang tertimbus dalam 1 kilometer paduh ais. Untuk menangkap neutrino hantu, ahli fizik memerlukan jaring yang luas. Mereka memerlukan pengesan yang besar dan mereka memerlukan tempat yang gelap dan jernih. Kutub Selatan dengan batuan benua yang masih terpelihara dari tangan-tangan manusia yang jahat, sesuai bagi pencerapan neutrino Ice Cube. Animasi ini menunjukkan neutrino yang telah mengembara merentasi angkasa dari blazar, memasuki ais Antartika. Sejurus sebelum sampai ke pusat pengesan Ice Cube, neutrino berlanggar dengan nukleus atom, menghasilkan zarah muon. Muon terus melalui ais yang dalam dan memancarkan cahaya biru. Seterusnya dikesan oleh sensor foto dalam Ice Cube. Antartika adalah benua yang mencabar dan sejuk. Kutub Selatan mula diterokai pada tahun 1912 oleh Roald Amundsen dari Norway. Penerokaan Ice Cube bagaimanapun bermula jauh di bawah ais. Ice Cube adalah teleskop terbesar dan paling hebat di dunia sebelum dipintas oleh teleskop dari China.
Tiada cermin atau kantar seperti teleskop tradisional. Sebaliknya, lubang dalam telah digerudi 2.5 km ke bawah dan lebih 5,000 penderia cahaya yang dipanggil DOM telah diturunkan dan dikunci pada tempat. Membina Ice Cube merupakan satu cabaran teknologi yang menakjubkan. Ice Cube jauh lebih besar dari patung Liberty, malah Menara Eiffel. Ice Cube merupakan cube ais yang sangat besar, 1 km pada setiap sisi. Walaupun neutrino banyak, Ice Cube mencari neutrino bertenaga tinggi yang jarang ditemui dan ia melihat ke semua arah sepanjang masa apabila neutrino tunggal berlanggar dengan nukleus atom dalam ais. Muon tercipta. Muon kemudian bergerak melalui ais menghasilkan cahaya biru di sepanjang jalan. Ini dipanggil sinaran Cherenkov. Untuk pengetahuan anda, jauh di bawah permukaan, ia benar-benar gelap tetapi aisnya sangat jernih. Cahaya biru akan ditangkap oleh penderia canggih dan bertukar menjadi isyarat digital. Para saintis kemudian akan memeriksa isyarat ini untuk corak yang tercipta oleh neutrino tenaga tinggi. Corak itu akan membantu mereka membuka rahsia tentang sinar kosmik atau kuasa di sebalik lohong hitam atau letusan sinar gamma, letupan terbesar di angkasa. Ice Cube bermula dengan idea Francis Halson, profesor fizik di University Wisconsin, Madison. Beliau pertama kali membayangkan sebuah balai cerap di bawah ais 20 tahun lalu. Ia kemudian diikuti oleh lebih daripada 1 dekad reka bentuk dan pelbagai ujian. Akhirnya, selepas 7 tahun pembinaan dan usaha ratusan orang di seluruh dunia, Ice Cube telah pun siap. Meneroka alam semesta menggunakan neutrino tenaga tinggi bukan lagi sekadar mimpi. Banyak yang telah dipelajari tentang neutrino, tetapi misterinya masih kekal. Sekarang kita cuba lihat dengan lebih dekat. Neutrino mempunyai 4 sifat penting. Pertama, ia banyak. Jumlahnya melebihi semua butiran pasir di planet bumi, semua bintang, malah semua atom dalam kosmos. Kedua, ia adalah sangat kecil. Tidak dapat dilihat oleh mata kita dan juga mikroskop kita. Ia berbilion kali lebih kecil daripada sebutir pasir. Ketiga, ia bergerak pantas, boleh dikatakan pada kelajuan cahaya. Dan yang keempat, sifat neutrino adalah neutral dan ia jarang berinteraksi. Bertrilion neutrino terbang melalui badan anda setiap saat, jauh melebihi keupayaan cahaya menembusi kaca. Neutrino adalah zarah paling ringan di alam semesta. Semua yang lain mempunyai lebih banyak jisim seperti elektron, atom, malah sel. Namun zarah hantu yang hampir tiada jisim ini membantu menjelaskan objek yang paling besar dan paling bertenaga di alam semesta. Apabila nukleus tidak stabil, yang lebih besar pecah seperti apabila uranium berubah menjadi plumbum. Ia mengeluarkan tenaga dan nutrien. Malah pisang menghasilkan neutrino daripada perebutan radioaktif semula jadi, helium. Neutrino juga muncul apabila atom bercantum bersama seperti di matahari. Setiap saat, hampir 1 bilion tan hidrogen menghancurkan dan melekat bersama, menghasilkan helium, tenaga dan neutrino. Walaupun foton yang dihasilkan di dalam matahari tebal mengambil masa sehingga 1 juta tahun untuk mencapai permukaan, neutrino terbang keluar dalam masa hanya 2 saat dan ia sampai ke bumi dalam masa 8 minit sahaja, memberikan maklumat penting tentang kuasa yang menggerakkan matahari. Neutrino juga dihasilkan oleh sinar kosmik. Zarah bercas tenaga tinggi ini menembusi ke atmosfera kita, menghasilkan hujan zarah baharu termasuk neutrino. Neutrino suria sangat banyak dan biasa dikesat. Bertrilion darinya berlayar melalui bumi. Tetapi Ice Cube direka untuk menangkap neutrino yang jarang ditemui. Neutrino yang lebih ekstrim, zarah hantu yang dicipta oleh sinar kosmik dan dalam fenomena paling ganas di alam semesta. Sebahagian kecil cahaya di alam semesta sebenarnya bukan tercipta oleh bintang, tetapi oleh peristiwa bencana seperti letupan, pelanggaran, supernova dan lohong hitam. Saintis Ice Cube sangat berdedikasi dalam usaha mereka menjalankan misi ini. Titik pusat mereka adalah di sini, makmal ICL atau Ice Cube. Neutrino kosmik yang ditangkap di bawah ais dikumpulkan di ICL. Walaupun penggerudian untuk Ice Cube adalah kerja keras dan sukar, idea di sebaliknya adalah memastikan air panas pada tekanan tinggi mencairkan ais yang sejuk. Operasi penggalian bagi cube ais meluas di mana lebih 17 juta galon ais telah dicairkan. Untuk membina cube ais cukup untuk mengisi 0.5 juta tap mandi. Setiap tahun, hanya terdapat beberapa bulan yang cukup panas untuk melakukan semua penggerudian.
pengkabelan dan pembinaan. Itulah sebabnya ia mengambil masa 7 tahun untuk menyiapkan Ice Cube tersebut. Pada musim tertentu, ramai saintis berada di sini dan akan meninggalkannya jika tiba musim sejuk. Bekerja di Kutub Selatan sambil melihat matahari di atas ufuk selama 6 bulan berturut-turut adalah pengalaman yang unik. Walaupun suhu di bawah sifar, terdapat saintis yang bekerja pada suhu ekstrim ini. Terdapat pasukan sains lain di Kutub Selatan selain Ice Cube. Ia adalah komuniti kecil yang terdiri daripada 100 orang. Semuanya hidup dan belajar bersama. Tetapi setiap tahun musim kerja berakhir apabila matahari lebih rendah dari ufuk dan menjadi terlalu sejuk untuk menerbangkan pesawat dan mengendalikan jentera. Saintis akan cuba bekerja dari rumah jika keadaan tidak mengizinkan di Antartika. Bagi yang berjiwa kental, mereka akan terus berada di sini. Apabila neutrino merempuh atom, muon tercipta. Muon bergerak melalui ais dan berinteraksi dengan molekul ais menghasilkan sinaran Cherenkov. Cahaya biru penderia mengesan dan merakam cahaya ini. Untuk memahami peristiwa ini, ahli fizik mencipta animasi seperti ini. Warna menunjukkan jujukan masa cahaya biru yang direkodkan. Saiz buih mendedahkan jumlah cahaya zarah ini bergerak hampir pada kelajuan cahaya. Jadi dalam masa nyata, setiap peristiwa berlangsung hanya per sejuta sesaat. Benderia kemudian menghantar maklumat ke permukaan dan kemudian sehingga ke makmal Ice Cube. Maklumat dipancarkan kepada penjejak dan geganti data di angkasa, di mana ia dihantar semula ke bumi. Peristiwa neutrino adalah satu dalam sejuta, jadi ia memerlukan kreativiti dan keazaman untuk mencari jawapan. Para saintis didorong oleh rasa ingin tahu yang tidak pernah berputus asa. Semua data Kutub Selatan diteliti. Bagi mengetahui apa neutrino kecil boleh memberitahu kita tentang alam semesta yang sangat besar. Pada tahun 1604 berlaku peristiwa supernova. Ia adalah yang terakhir dilihat dalam galaksi kita. Cahaya bintang itu bertahan selama berbulan-bulan sebelum akhirnya pudar dari pandangan. Hari ini kita masih boleh melihat abu dari letupan ini. Letupan supernova adalah kematian bintang besar-besaran dan itu kehabisan bahan api nuklearnya. Ia meletup, runtuh di bawah jisimnya sendiri dan kemudian meletus. Ice Cube bagaimanapun sedang mencari fenomena yang lebih ekstrim daripada supernova. Jauh lebih berkuasa daripada bintang yang meletup ialah kelahiran sinar gamma. Satu cara di mana letusan sinar gamma dicipta ialah penghancuran dua bintang neutron, dua jasad bintang yang tumpat. Pelanggaran ini menghasilkan sinar kosmik dan neutrino yang melampau. Ice Cube sedang mencari satu lagi penjana sinar gamma yang meletup, malah lebih bertenaga, iaitu hypernova. Bintang biru besar 100 kali ganda lebih besar daripada matahari. Kehabisan bahan api dan mulai runtuh. Keruntuhan graviti ini begitu dominan sehinggakan ia melingkupkan ruang dan masa. Ini adalah lohong hitam. Kawasan di mana graviti sangat kuat sehinggakan tiada apa-apa walaupun cahaya boleh terlepas dari. Hypernova berkemungkinan besar menghantar neutrino tenaga tinggi ke bumi di mana Ice Cube bersedia menangkapnya. Tetapi mungkin ada enjin yang lebih berkuasa di alam semesta berbanding hypernova. Terlindung di sebalik ruang angkasa yang gelap adalah lohong hitam gergasi. Gravitinya menarik bahan sekeliling dan memusnahkannya dan menghasilkan zarah dengan tenaga yang jauh melebihi yang dihasilkan oleh eksperimen pemecut terbesar di bumi. Lohong hitam yang sangat besar juga dipanggil AGN, Nucleus Galaxy Active. Gergasi menakjubkan ini dijana oleh sejumlah besar jisim yang dihimpit ke kawasan yang agak kecil. Ice Cube telah menangkap neutrino tenaga tertinggi yang pernah direkodkan. Tetapi penemuan baru sentiasa datang dengan soalan baru. Dari mana sebenarnya neutrino berasal? Bagaimanakah jet hebat dalam AGM terbentuk? Para saintis Ice Cube berharap dapat membongkar misteri yang menarik ini dan banyak lagi. Manusia telah melakukan perjalanan hebat merentasi masa, bermula daripada merekodkan buruj pertama hingga perjalanan kita pada hari ini yang membawa kita daripada pengesahan Ice Cube Kutub Selatan hingga ke hamparan terjauh alam semesta. Alam semula jadi sangat mengejutkan. Setiap teleskop baharu mendedahkan misteri baharu untuk dijelaskan. Penerokaan tidak akan pernah berakhir selagi terdapat orang yang masih ingin tahu.
dan membangunkan alat kreatif untuk melihat sesuatu. Orang yang bekerja di Ice Cube didorong oleh semangat mereka. Usaha mereka untuk penemuan mencari cara baharu bagi memahami alam semesta kita dengan mengejar zarah hantu. Apa pendapat anda? Berikan komen anda. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa tekan butang like, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.